Bagus tiba kok keluar seorang ya tuh. Iya, curang keluar tadinya. Karena munculnya Mana tuh bentuk kan? itulah munculnya itu kan. Kecek tuh. Asal kece itu. Iya. Enggak ada. Yuk bahasa. Unde unde unde. Mana? Unde ada di gunung gunung di muka awak. Di muka awak di muka awak. Oh, berapa Di orang? muka awak kan? Atau dia tewak dia tewak. Iko suram kan dia tewak kan? Kan? Wah, dia tewak nampak kan? Kok mah? Wish. Unde. Waduh, back zone. Lebih lebih lebih. Ya. Awak ni ikut gabung. Okey. Ditunggu. Ya tu. Ada kawan. Pandainya. Aku sih jepa. Watch out. Ya. Ya sih jepa. Mafia tu. Ada yang kemarin juga baru ya? Oh, iya. Dari mana anda ini? Mark the location. Dari mana, Mak Bore? Lagak gagak gagak, jati aja orang lain. Watch out! Di mana menteri mbak? Jauh-jauh mana kita kok? Location. Dia nak kena yang nombor 2. Berapa orang? Di. Habis di. Nanti pulang ya tu. Kalau nanti pulang ada ramai di mana? Mana deh? Pon belakang enggak tahu di mana. Satria, Ucu, Abi. Mana tu yang nembak-nembak? Nampak tak? Bang. Kenapa dia nak disumbek, Bu? Hah? Awak menyumbek-nyumbek tu lah biasa tu lah, Bu. Cantik mana? Oh, konyol.
Ah, di batu tu ada orang tu. Di batu kenok, Pak. Di mana? Kenok ni. Mana lagi ya? Oh, tu dia. Oh, tu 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 di pohon, di pohon, di pohon. Di pohon dia. I got supplies. Enemies ahead. Mati dia, deh. Mau. Habis, Pak. Habis, habis, habis. Sakitnya, aduh. Deh. Sakit. Sakit, Cok. Aduh, mati. Aduh. Nggak terkejar, deh. Sakit, sakit, sakit. Aduh, bagus tadi kabur. Aduh, tolong. Oh, iya, orang tuh satu squad tuh. Hai, enggak dikejar lagi. Dalam, Pak, dalam, Pak. Dalam. Sorry, sorry, sorry. Pantang kalah, Bang. Tak bahan dia. Aku luar. Tak bahan dia nak mula, Bang. Aku luar. Anak limu, anak limu sembilan dua, macam dek dek. Anak limu sembilan dua. Singapura. Nah, masuk. Hah? Enggak, tunggu, SP lah keluar. Tinggal satu lagi. Apa? Singapura keluar. Oh, tinggal satu lagi. Oh, tinggal satu lagi, di. Aduh, kacau peluru. Takut-takut uok saya, ya, Pak. Itu dia, Pak. Itu dia, bom, Pak. Chicken. Nampak dari rupanya bau nanda tu main di server aman tu selatan jamin chicken. Yo nanda tu suruh latihan nyo luak kelihatan nanda memang pemain non pro. Terus dia cek tu. I got supplies. Istirahat lagi. Sini di rumahku nih, di rumahku semua nih, 4-4 orang. Di mana tuh? Oke, dekat mayat nih. Hei. Tunggu lu. Berapa orang? Dua. Mana lagi nih? Hah? Tinggal satu lagi. Tinggal satu lagi. Chicken lagi deh. Bosan nih chicken nih. Bosan. Bosan chicken terus tadi. Ada di sini, Bang. Hah? Bosan chicken. Iya. Yeah. Gak usah chicken lagi enggak?
satu lagi deh.